Alright. SPRM telah menjalankan tiga operasi yang sebenarnya ada kait mengait antara satu sama lain. Pertama dinamakan Ops PAM yang dijalankan pada bermula pada 20 Ogos 2024. Yang kedua Ops Setting pada 29 Ogos 2024 dan kemudian Ops PAM 2.0 pada 12 September 2024. Walaupun nama operasi ini berlain dua yang berlainan, Offset PAM dan juga Offsetting, tapi sebenarnya ia adalah ada kait mengait antara satu sama lain. Yang sebenarnya yang saya boleh rumuskan adalah dinamakan counter setting di KLIA, yang mana pendatang-pendatang asing yang datang melalui visa pelancong dan masuk ke negara ini untuk tujuan menjadi pekerja dan hilang dalam negara, dan telah dibuat satu setting di kaunter-kaunter tertentu apabila mereka ini datang kepada negara-negara sumber masuk ke Malaysia. Hasil daripada siasatan kita telah mendapati modus operandi yang berlaku adalah seperti berikut. Pertamanya, ejen ataupun sindiket mempromosikan pakej untuk masuk ke Malaysia ini menerusi social media seperti Facebook, Telegram dan aplikasi media yang lain. Yang kedua, ejen menghubungi pegawai immigration yang tertentu menerusi WhatsApp untuk mendapatkan tarikh yang sesuai untuk sesuatu kumpulan warga asing datang ke Malaysia supaya boleh dibuat setting di kaunter-kaunter yang berkaitan. Yang ketiga, pegawai immigration yang berkenaan akan memberi lampu hijau atau green light jika tarikh berkenaan adalah sesuai. Yang keempat, ejen ataupun sindiket akan memberi butiran pasport dan juga gambar kumpulan warga asing yang akan tiba melalui WhatsApp kepada pegawai-pegawai immigration yang berkenaan. Yang kelima, pegawai immigration akan memberikan maklumat nombor kaunter khas yang perlu dituju oleh kumpulan warga asing yang tiba untuk pelepasan masuk ke Malaysia. Dan yang keenam, sebaik melepasi kaunter, ejen ataupun sindiket akan membawa warga asing ke destinasi tujuan mereka. Daripada siasatan kita telah jalankan ini, jumlah rasuah yang dibayar per pax ya, antara RM200 ke RM2,500, dan nilai bayaran tersebut adalah seperti berikut. Bagi warga Bangladesh, RM2,500 dengan kod panggilan Schoolboy. Yang kedua, Myanmar, RM1,500 dengan kod panggilan Junta. Yang ketiga, Pakistan, RM1,300 dengan kod panggilan Kapet. Ada juga yang terpencil, Yemen, RM1,500, tetapi kita tidak dapat menepasi kod panggilan mereka. India, RM800 kod panggilan Kicap ataupun Roti Canai. Uzbekistan, RM500, tapi ini kes terpencil. China, RM350, kod panggilan Limau. Vietnam, RM350, kod panggilan Laci ataupun Nguyen, N-G-U-Y-E-N. Indonesia, RM300, kod panggilan Salak. Jumlah tangkapan adalah seperti berikut. 50 adalah pegawai penguatkuasa daripada immigration. Pecahannya di Selangor seramai 12 orang. Negeri Sembilan, 8. Kuala Lumpur, 6. Dan satu orang warga. Yang ni satu orang adalah daripada PDRM, seorang sarjan polis wanita. Yang lain adalah Pahang, 6. Johor, 4. Melaka, 4. Dan juga bahagian perisikan immigration ya, adalah sebanyak seramai 9 orang. Turut ditangkap adalah 10 ejen sindiket yang melibatkan ejen seramai 2 orang yang ditahan di Kuala Lumpur. Orang awam ataupun kedai akaun seramai 8 orang, 1 ditahan di Pulau Pinang dan 7 lagi di Lembah Kelang. Keseluruhan kertas siasatan yang dibuka adalah sebanyak 37 kertas siasatan. Jumlah keterangan diambil setakat ini adalah 95 orang dan kita masih lagi memanggil saksi-saksi untuk dilengkapkan kertas siasatan ini. Sitaan wang tunai sebanyak RM518,250, kita pernah jumpai daripada seorang pegawai imigresen kanan grade KP22, seorang wanita di negeri Pahang. Dia dah bertugas di Pahang. Wang itu diletakkan di dalam bagasi di bilik tidurnya. Dan yang kedua,
248,443 daripada seorang pegawai immigration KP19 yang bertugas sekarang ini di Melaka, dan wang dijumpai di bawah katil bilik tidur utama. Dan total sitaan wang tunai yang kita dapat ialah RM1,494,076. Dan juga terdapat juga US dollar RM9,900 dan bas RM5,470. 9 unit kereta telah disita dan 13 unit motosikal. Terdapat juga barang-barang kemas yang dirampas atau disita. Pertama adalah 27 keping dinar emas beratnya 575.75 gram dengan anggaran nilai RM200,000. 2 gold bar dan 75 utas barang kemas seperti cincin, gelang, rantai, loket dan subang. Sitaan barang-barang lain adalah seperti berikut: lebih 12 jam tangan pelbagai jenama, lebih 30 telefon pintar pelbagai jenama dan juga laptop. Sebanyak 215 akaun bank milik 16 syarikat dan juga 84 individu, dan nilai pembekuan akaun adalah seperti berikut: berjumlah RM3,601,305.32. Jumlah pertuduhan yang telah dibuat sekarang ni sebelum benda ni dan beberapa bulan lepas, ialah satu ejen warga Myanmar telah pun dituduh pada 28 Ogos 2024 di Mahkamah Session Shah Alam. 4 individu akan dituduh dalam masa yang terdekat dan juga baki lagi kita akan teruskan siasatan. Jadi untuk makluman semua, daripada jumlah yang kita tahan dan siasat ini, ada yang boleh dituduh di mahkamah, akan dicarangkan pertuduhan. Dan bagi pegawai-pegawai immigration yang mana butiran yang lengkap tetapi tidak boleh dituduh di mahkamah, akan dicarangkan tindakan tata tertib kepada jabatan yang berkait, jabatan immigration Malaysia, supaya diambil tindakan bagi menunjukkan bagaimana tindakan punitif boleh diambil terhadap mereka supaya perkara-perkara ini tidak berulang lagi.